It's super easy, especially untuk orang yang suka travel ataupun orang yang nak cepat pergi kerja, yang suka tudung yang senang pakai. Okay, alright. Mori adalah semi-instant turban. Kita menggunakan cotton lycra dengan wool chiffon, readily attached, dan kita dah matchkan siap-siap. Color ini ada juga color shawl. Bagi ikat dekat sini, just imagine ni rambut. Okay. My trick would be, kalau certain tudung yang tak sesuai dengan crossing dia, saya akan ambil yang bahagian langkar sebab dia macam very stretchable dan senang dibentuk. So kita just bulatkan bahagian depan ni. Okay, tunjuk yang cross ni dulu. Okay, one thing about this turban, semi-instant turban adalah dia boleh juga dipakai sebagai turban biasa. Kita silang macam tu. And sometimes you can just ikat belakang macam tu. Ikat satu. And boleh bawa ni ke depan dua-dua. Saya tengok ramai juga yang suka pakai style macam ni pun boleh. Okay, ada yang nak bawa satu je. So ni kita boleh pusing and then kemaskan je kat belakang. So don't worry about the back because memang tak akan nampak inner. Memang kita dah jahitan tu shawl tu kita dah attach kat sini. So belakang memang fully covered with the shawl. So this part kita just naikkan atas and then twist it around and selitkan ke dalam lipatan-lipatan tudung tadi, and then you're done. Tidak menggunakan sebarang pin. Harga dia adalah RM79. Nama semi-instant turban ni adalah Mori, M-O-R-I. Ada 28 colours.